Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak, apa kabar? Oke, hari ini kita sambung lagi mata pelajaran. Mari mengenal huruf jawi. Sebelum itu, keluarkan buku teks. Mari mengenal huruf jawi dan alat tulis. Oke, hari ini kita belajar 4 huruf. Sin. Huruf pertama, sin. Sin, sudu. Sin, sudu. Sin, sudu. Huruf kedua, shin. Shin. Shin, shampoo. Shin, shampoo. Shin, shampoo. Huruf ketiga, salt. Salt, salat. Salt, salat. Salt, salat. Huruf keempat, bot. Dot, dot. Bot, dot. Bot, dot. Bot, dot. Okey, murid-murid. Buka muka surat 21 untuk latihan hari ini ya. Okey. Arahan pertama, sebut huruf awalan berserta gambar. Warnakan gambar shampoo. Gambar pertama, gambar apa? Sin, sudu. Yang kedua, shin, shampoo. Yang ketiga, swat, solat. Dan yang keempat, bot, bob. Okey, mana satu huruf shampoo? Huruf shin, gambar shampoo yang mana satu? Pandai, yang ni kan. Okey, seterusnya, bulatkan huruf shin. Mana satu huruf shin? Ni contoh ada huruf shin. So, murid-murid boleh bulatkan huruf shin. Barang yang ketiga, warnakan dan sambung titik-titik yang membentuk huruf shin. Okey, murid-murid boleh sambung titik-titik huruf shin. Ni cikgu cuba contohkan ya. Ni sambung titik ni. Okey. Murid-murid boleh buat latihan di rumah. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.